Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini, Current Sphere MY. Apa kabar Anda semua? Terima kasih karena masih bersama-sama kami, dan kepada yang baru juga bersama-sama kami pada video kali ini, saya ucapkan selamat datang semua. Baiklah, hari ini kita ingin ulaskan satu topik yang pada mulanya nampak remeh, tetapi apabila kita selami lebih dalam, dia sebenarnya melibatkan marwah, identiti, dan juga prejudis masyarakat terhadap pemimpin kita. Pernahkah kamu dengar perkataan ini? Dia tuh tidak pandai cakap Inggris pun, layak atau tidak dia jadi pemimpin? Nah, hari ini kita ingin ulaskan ataupun kita ingin bongkarkan satu kenyataan panas yang muncul dari Sabah, di mana Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Haji Jinor, dikritik hanya kerana cara dia bertutur. Tetapi Adun Pantai Dalit tampil membalas dengan jawaban yang cukup padu dan buat ramai terdiam. Mari kita ulas. Baru-baru ini pada 4 April, Datuk Jasni Daya yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Pantai Dalit memuat naik satu kenyataan yang agak lantang di Facebook beliau. Katanya beliau keliru kenapa masih ada orang yang mempersoalkan kecekapan bahasa Inggris Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Haji Jinor. Jasni berkata beliau sendiri banyak kali mendengar Haji Ji bercakap dalam bahasa Inggris dengan baik, terutamanya bila bercakap dengan orang yang tidak faham bahasa Malaysia. Jadi di manakah logiknya bila orang kata Haji Ji ini tidak fasih berbahasa Inggris? Tapi itu belum cukup. Jasni juga mendedahkan sesuatu yang mungkin ramai tidak tahu. Haji Ji sebenarnya graduan dari Southern New Hampshire University, Amerika Syarikat, dan tamat pengajian pada tahun 1986 dalam bidang pengurusan ekonomi community. Nah, jadi come on lah guys. Kamu rasa senangkah graduate di Amerika tanpa penguasaan bahasa Inggris yang baik? Itu adalah sebenarnya bukti kukuh yang Haji Ji ini bukannya tidak tahu bercakap Inggris, tetapi dia memilih untuk guna bila perlu. Tetapi kenapa pula ada ramai orang yang menjadikan isu ini? Lebih menarik lagi apabila Jasni menceritakan pengalaman pribadi dia. Katanya dia sendiri pernah bercakap dalam bahasa Inggris dengan Haji Ji, tapi pada satu hari Haji Ji bergurau dengan dia. Dia kata, Jasni, kita patut biasakan diri bercakap dalam bahasa ibunda supaya bahasa kita ini tidak hilang. Orang bajau yang suka cakap Inggris sesama sendiri ini nampak macam tambirang. Nah, tambirang itu dalam bahasa tempatan maksudnya sombong. Nah, walaupun dalam nada yang bergurau, kata-kata itu cukup dalam maksudnya. Jasni berkata sejak itu dia mula bercakap bajau sama dengan anak-anaknya, sebab dia sedar pentingnya menjaga identiti bangsa sendiri. Ini sebenarnya pemimpin yang sedar asal-usul dan bukan jenis lupa daratan. Tapi inilah yang pelik. Bila seseorang pemimpin macam Haji Ji bercakap dalam bahasa Malaysia ataupun menggunakan logat tempatan, terus ada orang yang kata dia ini kurang standard lah, tidak global lah. Kenapa kita cepat sangat menilai seseorang berdasarkan bahasa yang dia pilih untuk guna? Sedangkan isi yang disampaikan itu jelas, tepat, dan sampai ke hati rakyat. Jasni juga sempat balas sindiran secara pedas. Katanya, ada yang cakap Inggris sampai meleleh air liur, skrip sama sejak ulang-ulang, tetapi tidak ada peningkatan kosakata. Hari-hari cakap kosong, tetapi kerja tidak jalan. Punya pedih. Tetapi memang realistik. Sebab kadang-kadang memang ada pemimpin yang sedap bercakap penuh dengan jargon, tetapi realitinya tiada apapun yang berubah di lapangan sebenar. Kamu rasa semua ini berlaku sebab apa? Sebenarnya isu ini mencerminkan satu masalah yang lebih besar.
yaitu bagaimana masih wujud mentaliti kolonial dalam masyarakat kita. Bahasa Inggris dianggap sebagai simbol kebijaksanaan, manakala bahasa ibunda, logat tempatan, ataupun dialek dianggap kelas kedua. Ini adalah sesuatu yang sangat bahaya. Negara-negara maju seperti Jepun, Korea, dan tidak payah jauh lah kita ambil contoh jiran kita saja, Indonesia. Pemimpin mereka pun dengan bangga bercakap dalam bahasa ibunda masing-masing. Presiden Indonesia contohnya, tidak pun dia berlagak bercakap Inggris di depan media antarabangsa. Malah dia menggunakan penterjemah dan dunia hormat akan dia. Sebab pemikiran dan tindakan dan bukan sebutan ataupun selanga yang menjadi ukuran. Kalau kita tengok di dalam konteks Malaysia, perkara ini sudah pun berulang kali berlaku terutamanya kepada pemimpin dari Sabah dan juga Sarawak. Dulu pun pernah ada kes ahli parlimen dari Sarawak dikritik karena menggunakan logat tempatan dalam sidang parlimen, padahal itulah suara rakyat yang mereka wakili. Jadi apabila Hajiji dikritik hanya kerana tidak selalu bercakap Inggris di hadapan umum, ia bukan lagi soal bahasa, tetapi ia adalah soal persepsi, bias, dan kadang-kadang agenda politik tersembunyi. Sekarang mari kita fikir pula secara jujur. Adakah kita mengukur kebolehan seseorang pemimpin hanya berdasarkan cara dia bercakap? Adakah kalau seseorang pemimpin itu pandai bercakap Inggris, otomatis dia akan menjadi efisien? Kita semua tahu jawabannya. Ramai juga pemimpin yang petah bercakap tetapi korup, penuh dengan skandal atau gagal melaksanakan dasar yang dijanjikan. Sebaliknya ada yang diam-diam buat kerja, tidak banyak show off, tetapi hasilnya sampai ke rakyat. Adakah Hajiji termasuk di dalam kategori itu? Yang low profile tetapi fokus pada pembangunan Sabah? Apa pendapat Anda? Adakah dia tergolong di dalam kategori itu ataupun sebenarnya tidak juga? Baiklah, seterusnya kita juga patut bertanya, adakah ini satu cubaan untuk menjatuhkan pemimpin Sabah dengan memainkan isu kecil seperti bahasa, bila tidak mampu serang lagi dari segi dasar dan juga pencapaian? Kalau kita tengok rekod Hajiji sejak menjadi Ketua Menteri Sabah, kira banyak jugalah perubahan dan kemajuan yang telah dibawa oleh beliau. Dari aspek pembangunan infrastruktur, ekonomi hinggalah kepada penambahbaikan dalam pelaksanaan ME63. Walaupun kadang-kadang kita rasa semua itu agak perlahan, tetapi biarlah setiap kita menilai dengan persepsi kita sendiri. Dan apabila banyak pihak yang tidak mampu lagi melawan fakta dengan dia, sesetengah pihak memilih untuk main isu persepsi pula seperti di dalam isu ini. Logika tidak kalau mereka cakap, oh dia ini tidak cekap berbahasa Inggris, tidak pandai berbahasa Inggris, jadi memanglah dia tidak layak sebagai seorang pemimpin. Nah, kamu rasa macam mana? Betulkah tidak? Apa pendapat kamu? Dan jangan juga lupa di dalam konteks Malaysia yang berbilang kaum dan juga bahasa, kita sepatutnya meraihkan kepelbagaian dan bukan jadikan bahasa sebagai alat diskriminasi. Sabah sendiri mempunyai lebih 30 etnik dan 200 bahasa dan juga dialek. Jadi kenapa perlu sempitkan pandangan kita bahwa hanya mereka yang bercakap proper English layak memimpin? Kalau macam inilah mentaliti kita, sampai bila pun pemimpin dari Sabah akan sentiasa dilihat sebagai kelas kedua. Sebab itu penting kita bersuara dan betulkan naratif. Kita sebagai rakyat juga ada tanggung jawab untuk pastikan yang kita tidak terperangkap dalam perangkap persepsi seperti ini. Jadi kawan-kawan, sahabat-sahabat semua, apa pendapat Anda? Perlukah atau tidak pemimpin kita tukar gaya dan bercakap English semata-mata untuk kelihatan layak di mata orang luar?
Atau sebenarnya kita yang perlu tukar mentality dan belajar untuk menghormati kepada semua bentuk kepimpinan, tidak kira logat, bahasa, ataupun cara penyampaian. Jadi oleh itu, macam biasa, jangan lupa untuk ulaskan, tinggalkan komen Anda di ruangan komen di bawah. Sebab kita ingin dengar pandangan ikhlas dari semua lapisan masyarakat. Sebelum menamatkan video pada kali ini, tolonglah like, share, dan subscribe kepada channel ini, Currents VMY, untuk lebih banyak perbincangan yang panas, kritikal, dan yang paling penting, berani. Sampai jumpa lagi di video yang seterusnya. Sekali lagi terima kasih semua kerana bersama kami.